Ini kita ni, kalau mas kita gitu juga dalam syurga lagi suka. Faham tak lagi soalan? Ha? Suka tak? Suka? Tak suka buat apa? Ha? Oh, bukan puas dah tua. Ha, ngangit-ngangit asyik luka. Dia aku ngiak minimum. Allah. Jadi tak seronok mana masuk syurga? Dah kata bini kita tak berubah. Dah benda. Tapi tak macam learning. Nampak? Ha. Berapa tak macam learning? Dah tu lain muka. Muka tak, muka ngeyang-ngeyang, ketung-ketung, seni-seni. Tapi tersangat-sangat cantik. Sehingga laki dia pun terpedaya pada permulaan. Berasa macam bini aku tapi dah apa-apa lawa berdoa. Ha, dia gitu. Berasa macam bini aku dah warna putih lebu. Pasal dalam syurga tak ada hitam. Nak, leni hitam. Nampak? Tapung kat tu, tapung kat ni macam ikan kokok. Nah, ha. Dah lah comel lah katakan bini kita mati muda, bini kita umur 29 tahun. Tak tua lagi lah. Tambuh juga. Apa? Blebek. Ha, dalam syurga popek. Tak suka tak masuk syurga. Nah, jadi dalam syurga bini kita lenilah tapi tersangat cantik, mulut terlampau manis, suara tersangat merdu. Dia cakap kita rebah tubik ailio 3-4 beledi kerana terlampau lazat dengar suara bini kita. Nah, seronok dan kenyang perut. Lini kalau kita dengar bini kita cakap sepatah, nasi dalam mulut dalam perut tubik semula. Faham tak? Ha, pasal apa? Pasal al-alamu mutaghayyirun. Alam ini berubah-ubah. Dulu masa kahwin kita kata bini kita comel sekali. Leni lambat tengok bini orang. Lawa bini orang ni. Bini kita kita kata tak lawa. Yang hak orang lelaki ni. Nah, patut bini kita kita kata lawa. Walaupun dia leni gemuk dah. Nak, dulu seling molek. Leni yang kambing duduk kat bawah kaki pun tak nampak dah lindung perut. Tak apalah. Pasal dia bini kita, kita anggap dia yang terbaik. Boleh tak kata gitu? Payah orang lelaki ni. Nah, bila boleh anak 3-4 orang, dia kata tak apa comel dah bini dia. Jarang nak jumpa orang lelaki yang baik macam hamba ni. Jadi dia tak derhaka kepada kita, kita kapanglah dia. Tanda kita sayang kepada isteri kita. Ingatlah, tak susah-susah lah. Ni ujian Allah. Bini tang ke, bini gemuk ke, bini kuruh ke, bini kudih ke, keting peti seling kat 5-6 belah yang duduk keting ke. Dalam syurga kaki. Nampak? Wakabang ibarat robak. Bini-bini kamu menjadi puteri-puteri yang sangat cantik. Muka-muka kesum, muka timah, muka seni. Tak lari sikit. Cuma bersangat-sangat lawa. Mata tak beleh dah. Mata molek celok sabung molek ada. Hidung tak kepek dah macam ni. Ini bini kita hidung sama tinggi ke pipi. Ah, dalam syurga. Macung macam burung raja udang duduk atas wayar. Gitu hidung. Nak? Haa. Kan tengok cerita Hindustan. Nak? Ini ustaz dia pilih jahat, dia pilih lawa-lawa heroin. Hok jual kacang dia ajak lah. Dah ambil pula. India lah, dia pilih hok kelah-kelah dah, hok mata sabung, hok rambut merah, hok hidung macam. Nah. Ha. Hok tu semua tu lawa bini kita lagi di dalam syurga. Itu janji Allah Subhanahu Taala. Jadi kalau moleknya kita bantu kapang isteri kita. Neh, kalau dia mati dulu. Neh, tapi kita tak tahu. Nah, sebab ajal di tangan Allah Taala. Kadang-kadang dia isteri kita mati dulu, kadang-kadang kita yang mati kediam. Betul lah. Ha, tak apa.